Jangan potong pula siapa ni pun. Yang tu betul ke tengah tu takut. Gambar sikit ni orang ni nak motor je dah. Aduh, repeat tadi kena satu aduh. Nah, ya betul lah tadi. Potong. Potong ni kan masuk main tu memang orang akan maki kat sana ni. Bawa orang gila. Bahaya ni. Ah, betul ni. Ah. Ah.